Hai, Assalamualaikum. Dalam video ini saya ingin menunjukkan cara bagaimana menggunakan fungsi screen recording yang ada dalam Microsoft PowerPoint. Okey, so sebagai contoh saya ada satu slide. Dalam slide ini saya ingin menerangkan bagaimana untuk menambah insight dalam Microsoft Teams. Okey, so dekat sini saya sediakan ruang kosong. So ruang kosong belakangan ini saya nak letakkan video. Okey, video macam mana untuk menambah insight tersebut. Okey, so kita mula, kita akan tekan pada insert. So, kita akan pilih screen recording. Right. Okay, bila kita pilih screen recording, kita akan dapat satu paparan sebegini. Okay, so kita boleh pilih view tetapan. Okay, so first untuk pointer. Okay, and then yang second untuk record audio. Okay, sama ada kita nak on ataupun kita nak off. Okay, and then kita boleh pilih select area. Okay, area mana yang kita nak PowerPoint record. Okay, contohnya saya nak dia record area ini sahaja. Okay, and then sekarang kita dah boleh start untuk record. Okay, saya akan record. Okay, so mula-mula kita akan pilih teams mana yang kita nak tambah insight. Okay, bahagian atas kita nampak plus sign. Okay, kita terus pilih insight. Kalau tak jumpa insight dalam add tab, kita boleh terus insight. Okay, so tambah insight. And then kita save. Okay, so sekarang Insight tab dah berada di atas. So kita dah boleh gunakan. Okay, so untuk menamatkan screen recording, kita boleh tekan button Window, Shift dan Q. Okay, so sekarang recording tu telah dimasukkan dalam slide kita. Okay, kita boleh edit je untuk jadikan dia lebih kecil. Okay, so this. Okay, so kita try. Okey, itu sahaja cara bagaimana untuk kita insert screen recording ke dalam slide PowerPoint.